Menjelang Hari Kemerdekaan Negara pada 31 Ogos, hanya beberapa nama popular yang sering kedengaran seperti Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak dan Tun Dr. Ismail. Namun ramai tidak mengetahui kemerdekaan tanah Melayu berkait rapat dengan peranan ulama. Tunku Abdul Rahman telah mendapatkan pandangan seorang ulama yang bernama Syekh Abdullah Fahim Syekh Ibrahim. Siapakah gerangan Syekh Abdullah Fahim sehingga Tunku Abdul Rahman datang berjumpa meminta pandangan? Beliau yang berdarah campuran Arab Battani dilahirkan di Kota Suci Mekah pada tahun 1869. Syekh Ibrahim Tahir adalah bapa beliau yang merupakan guru di Masjidil Haram. Syekh Abdullah Fahim dikatakan memiliki keistimewaan yang sangat menakjubkan, iaitu bijak meramalkan sesuatu. Hebatan beliau dalam ilmu falak telah menyebabkan Tunku Abdul Rahman menggunapakai dua buah fikirannya, iaitu rombongan ke London tidak digalakkan menaiki kapal terbang, sebaliknya menggunakan kapal laut. Tokoh agama itu juga telah menetapkan Sabtu 31 Ogos 1957 sebagai hari paling sesuai diumumkan tarikh kemerdekaan negara. Syekh Abdullah Fahim pada asalnya telah mencadangkan dua tarikh pilihan, iaitu pada 31 Ogos 1957 dan 31 Ogos 1962 untuk dijadikan tarikh kemerdekaan tanah Melayu. Pemuda UMNO telah berhasrat melakukan penentangan jika British menolak kemerdekaan tanah Melayu pada tarikh tersebut. Namun beliau secara tegas telah melarang mereka berbuat demikian dan meminta mereka bersabar sehingga 5 tahun lagi, iaitu pada hari Jumaat 31 Ogos 1962. Mereka kemudiannya akur dan bersetuju mengikuti nasihat daripada Syekh Abdullah Fahim. Seandainya kemerdekaan tidak tercapai pada 31 Ogos 1957, maka Tunku Abdul Rahman bersama rombongan kemerdekaan berlepas ke London bagi melakukan rundingan kemerdekaan bersama pihak British. Dan akhirnya, setelah rundingan dilakukan, Tanah Melayu telah mendapat kemerdekaan pada tanggal 31 Ogos 1957. Kajian bertajuk Peranan Tokoh Islam dalam Menuntut Kemerdekaan Tanah Melayu telah mendapati bahawa Syekh Abdullah Fahim telah menggunakan alat astrolab. Syekh Abdullah Fahim juga pernah memberitahu Tunku Abdul Rahman bahawa selepas 5 tahun tanah Melayu merdeka, negara akan bertukar nama. Sama ada benar atau secara kebetulan ramalan berdasarkan ilmu kasyaf dan firasat beliau, nama tanah Melayu kemudiannya ditukar kepada Malaysia 5 tahun selepas merdeka. Tokoh ulama ini menghembuskan nafasnya yang terakhir pada 28 April 1961 di rumah pusakanya di Kepala Batas pada usia 91 tahun.